Tun, berkenaan dengan subsidi minyak, ada yang berpandangan terutama yang duduk di golongan M40 di tengah bandar, terutamanya melihat pelaksanaan hanya mereka yang BSH sahaja dapat bantuan, komen Tun. Ya, kita dapati setelah dikaji bahawa ada orang yang di bawah B40 yang memiliki sehingga 6 kereta dan mendapat nikmat daripada subsidi yang kita beri kepada minyak. Sebab itu sekarang ini kita beri cuma untuk satu kereta saja. Kalau dia dalam golongan bawah daripada B40. Jadi kita tak boleh bagi subsidi kepada orang kaya pun. Kita lihat bahawa subsidi yang lama, yang guna motorcar Rolls Royce pun dapat subsidi. Takkan kita nak sokong orang yang ada Rolls Royce. Sebab itu sekarang ini kita tentukan bahawa kereta yang di bawah 1,600cc saja yang akan mendapat subsidi, dianya mestilah dalam golongan B40 dan dia mestilah ada satu kereta saja. Tak boleh bagi lebih daripada satu kereta. Jadi ini adalah bantuan yang tepat kepada mereka yang perlu bantuan. Bukan tiap orang yang ada Rolls Royce sampai 2-3 biji pun dapat subsidi daripada kerajaan.